Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qala anzirni ila yaumi yub'atsun. Berkatalah iblis, tangguhkanlah umurku hingga hari mereka dibangkitkan. Qala innaka minal munzirin. Allah berfirman, sesungguhnya engkau wahai iblis daripada mereka yang ditangguhkan. Qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum shiratakal mustaqim. Berkatalah iblis, dengan sebab engkau telah sesatkan aku ya Allah, sungguh pasti aku akan berusaha untuk menghalangi mereka anak cucu Adam dari mengikuti jalanmu yang lurus. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Kemudian sungguh pasti aku akan datangi mereka dari hadapan mereka dan dari belakang mereka dan dari arah kanan mereka dan dari sebelah kiri mereka, dan tidaklah engkau ya Allah dapati kebanyakan mereka anak cucu Adam ni hamba-hambamu yang bersyukur. Kita akan teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Terakhir yang kita pelajari yakni tentang talbis iblis alal ghuzat, tipu daya iblis terhadap para mujahid, pejuang-pejuang yang berperang di jalan Allah. Bentuk tipu daya iblis buat mereka yang paling besar sekali yakni perkara yang berkaitan dengan niat. Sebab itulah dalam bab ini dicantumkan riwayat oleh si pengarang kitab ini, Ibnul Jauzi, riwayat yang sahih yang diberikan oleh Muslim, bagaimana seorang yang berjuang di jalan Allah hatta mati dan syahid di jalannya, tetapi wal'iyadzubillah tsummadzubillah, di akhirat ia dimasukkan di dalam neraka. Tempoh hari saya nyatakan bukan kesalahannya bukan terletak pada
amalnya, karena amalnya telah husnul a'mal, tetapi kesalahannya tetap pada ahwalnya, husnul ahwal. Perbuatannya telah soleh, tapi malang hatinya belum khalis. Sudah soleh tetapi belum khalis. Kalau amalan yang semulia seperti mana berjihad di jalan Allah, jika kematian yang semulia sebagaimana kematian di medan perang, yakni syahid, itu pun iblis masih dapat memperdayakannya, itu pun masih menyebabkan ianya tercampak dalam neraka kerana kesilapan niat. Subhanallah, apatah lagi amalan-amalan yang lain. Sebab itu bicara tentang niat, sebenarnya kita telah bicara 1/3 daripada agama itu sendiri, kata Nabi, kata Imam Syafi'i. Ada 3 hadis, kata Imam Syafi'i, yang ketiga-tiganya itu adalah agama kita. Satu berkaitan dengan niat, innamal a'malu binniyat. Hadis yang kedua, kata Imam Syafi'i, hadis yang berkaitan dengan al-halal bayyin wal haram bayyin wa bainahuma mushtabihat. Yang halal itu nyata, yang haram itu nyata, dan di antara keduanya ada perkara-perkara yang syubhat. Wa bainahuma syubhat. Itu hadis kedua. Dan yang ketiganya, yakni man amila amalan laisa alai amruna fahuwa raddun. Sesiapa yang beramal dalam ibadah yang tiada perintah kami padanya, maka amalnya ditolak. Jadi 3 hadis itu Imam Syafi'i adalah agama kita. Satunya an-niyat. Tapi jika kita ringkaskan balik berdasarkan ayat Quran yang telah kita pelajari pada minggu lepas, akhir surah Al-Kahfi, nampaknya niat adalah separuh daripada agama kita. Separuhnya lagi, yakni amal jawarih soleh. Kerana betapa pentingnya niat, di sini saya coba sampaikan dengan seringkas yang boleh kaitan dengan niat. Yang pertama, an-niyat masdaru qabulil a'mal. Niat itu ialah syarat atau rukun atau apa sajalah diterimanya amalan. Niat adalah syarat penentu diterima atau ditolaknya amalan. Niat ada dan betul, amalan diterima. Niat ada dan tak betul, amalan ditolak. Niat tak ada, memang bukan amalan, dia sedang mimpi. Orang beramal tak ada niat, ya mestilah ditolak sebab dia sedang mengigau.
Jadi niat mesti ada dan betul. Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam An-Nasa'i daripada Abi Umamah Al-Bahili, beliau berkata, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, ada seorang lelaki datang menemui Nabi lalu berkata, ara'aita rajulan ghaza yaltamisul ajra wadh-dhikra malahu? Ya Rasul, apa pendapat engkau tentang seseorang yang berjuang di medan perang di jalan Allah, niat dan tujuannya inginkan pahala daripada Allah dan penghargaan, penghormatan daripada masyarakatnya, biar nanti mendapat pingat dan ditanam di makam pahlawan, yang bila nanti meninggal biar upacara pengkebumiannya lain daripada yang lain. Katalah itu niatnya, kerana pahala, kerana Allah, dan juga kerana itu tadi, kedua. Nabi menjawab dengan tegas, la syai'a lahu. Orang itu tidak mendapatkan apa-apa. La syai'a lah. Fa'ada thalatha marratin, Nabi mengulangi 3 kali. La syai'alah, la syai'alah, la syai'a lahu. Tiada sesuatu sedikit pun, tiada sedikit pun sesuatu balasan lahu baginya. Lalu Nabi mengingatkan yang bertanya tadi, ala innallaha la yaqbalu minal amal illa ma kana lahu khalisan wabtagha bihi wajhahu. Ketahuilah sesungguhnya Allah tidak akan menerima dari satu amalan itu melainkan ianya benar-benar ikhlas kerananya dan mencari balasan ganjaran hanya daripadanya. Beramal inginkan balasan tidak salah, dengan syarat balasan, upah, ganjaran yang dia minta, yang dia cari itu hanya daripada Allah. Beramal ingin terampun dosa, beramal ingin mendapat ganjaran, beramal ingin terlepas daripada neraka, beramal ingin dinaikkan darjahnya, bersedekah supaya ia selamat daripada bencana umpamanya, dan macam-macam, berpuasa banyak-banyak supayalah Allah lindungi daripada fitnah. Yang dia minta selagi balasan ganjaran, upah yang dia minta itu daripada Allah, ia masih sebut ikhlas. Tapi bila ia mencarinya yang diminta daripada manusia yang berupa maknawi, jadi misalnya biasanya berupa maknawi, penghargaan, penghormatan, puji-pujian, barulah tidak ikhlas. Tapi bila yang diminta itu adalah sesuatu yang ianya menjadi hak baginya, maka ia tidak menjejaskan keikhlasan. Contohnya upah. Jamaah kerja dan kemudian jamaah minta upah. Upah tu bukan, bila orang minta upah bukan maksudnya tidak ikhlas. Upah itu hak. Jangan dipikir orang kerja minta upah, awak tak ikhlas ke? Lah. Kalaulah minta upah dipanggil tidak ikhlas, ada yang bergebuk-gebuk ingin jadi pegawai kerajaan.
Ada yang sanggup bertanding lawan sana lawan sini untuk jadi yang berhormat menteri. Upah itu hak. Setiap pekerjaan, setiap setetes peluh yang dilakukan oleh seseorang, dia berhak mendapatkan upah dan bayaran. Berhak. Katakanlah ada orang, kita keluar barang, boleh tak je bawakan tu, saya banyak loh barang yang nak beli, yang beli kedai tu. Baikkan ya, ada 2-3 benda itu masukkan ke bonet, mama. Oh ya lah cik. Daripada kedai ke tempat parking, adalah dalam 20 meter jaraknya. Lepaslah itu, kita pun kata, terima kasih dia ya, terima kasih. Terima kasih pakcik lah, tapi mana upah dia? Dah itu pun minta upah kan? Dia ada hak yang kita menafi pasal apa? You tak ikhlas kan? Ini jangan cakap ikhlas itu, di situ tajuk ikhlas tak sesuai. Bahkan jika si orang tadi kan tak nak minta apa? Upah yang jadi haknya, karena takut jika dia minta upah dikatakan tidak ikhlas. Itulah tidak ikhlas. Ketika ia tidak mau minta apa yang jadi haknya kerana takut jika minta dikata tak ikhlas, itulah tidak ikhlas. Ikhlas tu kaitannya dengan yang sifatnya ma'nawi. Jadi kalau dia minta, ya nak ni upah dia, jangan. Macam itu pun dah mula, itu pun tak ikhlas ke? Adakah ikhlas dibawa-bawa kepada hak? Bagaimana jika kemudian pembantu rumah minta upah, gaji? You tak ikhlas ke? You tak nak masuk surga? Masya Allah. Bagaimana juga kemudian jika isteri minta hak nafkahnya? You jangan minta nafkah. You tak ikhlas ke kerja jadi isteri? Asyik minta je. Wah. Setiap tetes peluh seseorang itu dia ada hak untuk mendapatkan upah. Itu upah, itu hak. Ikhlas atau tidak, yakni yang diminta, yang dicari itu bersifat maknawi. Puji-pujian kan tak nampak, supaya dikata orang itu baik kan tak nampak benda-benda. Inilah kaitannya. Al-jaza' ala ma yatanu ba'tanawu inniyat. Dan yang keduanya, ganjaran balasan atas satu amalan itu berbeza-beza sesuai dengan niatnya. Ini kedudukan niat. Artinya niat akan menentukan balasan. Walaupun amalan itu sama, tapi karena niatnya berbeza, ganjarannya, balasnya pun berbeza. Imam Ahmad di dalam musnadnya daripada Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, al-khailu thalathatun, kuda itu ada 3 jenisnya, kata Nabi. Khail, kuda itu ada 3 macam, 3 jenis. Farasunir Rahman, kuda bagi Allah. Farasunil insan, kuda bagi manusia. Farasunil syaitan, kuda bagi syaitan. Amma farasur Rahman faladhi yardabu fi sabilillah. Adapun kuda bagi Allah, yakni kuda yang dipelihara, ditambat, digunakan untuk berperang di jalan Allah. Kuda-kuda yang dijadikan tunggangan. Pasukan berkuda kan dahulu perang dengan kuda. Maka menjaga kuda-kuda yang dipelihara seperti itu, fa'alafuhu wa warathuhu wa bauluhu hasanat fi mizanihi yaumal qiyamah.
peluh kuda itu, taik kuda itu, air kencing kuda itu, mengurut kuda itu, semuanya hasanat ditulis oleh Allah. Hasanat, hasanat, hasanat. Jika seseorang menjaga kuda, beli kuda untuk fi sabilillah, membersihkan kandangnya pun dapat ganjaran. Mengurut-urutkannya pun dapat ganjaran. Wa amma farasyu syaitan fala yuqamiru aw yurahanu alaih. Adapun kuda syaitan, yakni kuda yang digunakan untuk judi. Untuk judi. Bagi minumannya pun kita dosa, membayarkan pun kuda, memandikan penat-penat pun dosa. Semuanya dosa belaka. Yang kita bukan kudanya tu masuk neraka ya. Ya ini jangan pula, kasihan kuda tu. Tiba-tiba di kantor. Tak, maksud orang yang melihara tu, apa yang dilakukan untuk kuda semuanya dosa. Wa amma farasul insan fa farasul insan itu mibatnuha fayatastirul fakrin. Adapun kuda bagi manusia, yakni kuda yang dipelihara, dijaga untuk diperolehi, diambil manfaatnya. Mungkin dipekerjakan, nanti diperanakan, diambil baka dia, kemudian dijual, kemudian digunakan untuk tarik itu, tarik ini. Itu kuda lisan, yakni bagi menutupi, mencukupi segala keperluannya. Ibadah juga. Tengok, walaupun cara menjaga kuda tadi lebih kurang samalah penatnya, tapi kan ganjarannya berbeza-beza. Satu mendapat ganjaran di akhirat 100%. Satu mendapatkan ganjaran dunia karena dapat mencukupi, dan juga dia niatnya ibadah dapat ganjaran di akhirat. Yang ketiga mendapat dosa 100%. Dahlah buang tai kuda, dosa pula. Itu belum kena sepak. Kalau kuda tu menyepak. An-niyatu salihah taj'alul 'adah ibadah wal mubah ta'ah. Niat yang baik dapat menjadikan perbuatan adat jadi ibadah, dan dapat menjadikan perbuatan yang harus menjadi ketaatan. Niat yang baik boleh mengubah yang adat jadi ibadah, yang harus jadi perkara yang harus jadi taat, jadi ketaatan. Tengok, benda yang adat, yang biasa. Tidur itu kan satu kebiasaan. Bila kita niatkan dengan niat yang baik, tak apalah saya nak qailulah siang ini, lepas zuhur nak qailulah, supaya malam dapat cergas nanti. Apalagi ini Ramadan, maka siang dia qailulah. Qailulah maknanya tidur apa ni? Ini siesta ni lah. Siesta, qailulah. Ya mungkin dalam 15 minit, 20 minit, paling lama setengah jam lah qailulah. Tapi kalau lepas zuhur bangun sebelum maghrib, itu bukan qailulah tu. Qai muntah apa nama itu. Niatnya malam boleh bangun, Masya Allah, tidur tu dah jadi ibadah dah. Adat kebiasaan yang kita jamaah sekalian, bila kita lalu di kawasan laluan kita, bila laluan tu kotor, mesti tak selesa. Hati nurani fitrah manusia mesti ingin membersihkan tempat laluan. Kan benda adat tu. Tapi bila kita niatkan, kasihan nanti kalau ada orang lalu sini terpijak, nanya juga. Ganjaran tu. Niat tu kena betulkan. Dan yang mubah jadi ketaatan, Masya Allah. Yang adat menjadi ibadah. Yang ada satu, ini benar-benarlah Islam ni, kaitan dengan niat ni. Hadis riwayat Muslim daripada Abu Dzar Al-Ghifari, anna nasan masbi sallallahu alaihi wasallam, qalu Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Ramai sahabat jumpa Nabi lalu mengadu, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthur bil ujur." Ya Rasulullah, bertuah sekali lah orang-orang yang kaya ini, karena mereka pasti mendapatkan ganjaran yang banyak. Kata si miskin, kata sahabat Nabi yang kurang bernasib baik, dia iri kepada yang kaya. Iri dari segi peluang beribadah lah. Menurut yang miskin ni, si kaya ni punya peluang ibadah beramal lebih besar. Ya Rasul, ni orang kaya ni pastilah dapat pahala yang banyak. Yusallun kama nusalli. Mereka solat sebagaimana kami solat. Jadi bab solat sama. Kami solat, mereka pun solat. Wa yasumun kama nasum. Mereka puasa sebagaimana kami puasa. Bab puasa sama dengan kami. Wa natasaddaqun bifuduli amwalihim. Tapi mereka boleh bersedekah dengan kelebihan harta mereka. Yang kami ini, ni kata si miskin. Seorang kaya bertuah, mereka punya kelebihan, punya peluang, kesempatan pulang untuk beramal. Nabi menjawab, "Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma tasaddaquna bih?" Bukankah Allah telah menjadikan bagi kamu apa yang kamu sedekahkan, yang untuk kamu sedekahkan dengannya? Maksudnya, apakah kamu fikir bagi mendapatkan pahala sedekah itu kamu hanya mesti bersedekah dengan harta? Kalaulah kamu fikir bersedekah itu mesti dengan harta, orang seperti kamu memang tak ada peluang lah dapat pahala sedekah, sebab kamu tidak punya harta. Inna bikulli tasbihatin sadaqah. Sesungguhnya tasbih itu pun sedekah. Nak sedekah dengan duit masih berat, tasbih ajalah. Subhanallah, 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 subhanallah. Tapi bagi yang tak berduit lah. Bagi yang berduit hanya tengok duit, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Amalan itu jamaah sekalian mesti disesuaikan dengan peluang kemampuan yang Allah berikan pada saat itu. Betul lah. Ya, contoh bab ilmu kan. Ibadah yang baik bagi orang yang berilmu, mengajar. Ibadah yang baik bagi orang yang belum berilmu, belajar. Itulah. Jangan dah punya ilmu asyik nak belajar saja, sementara yang belum berilmu gian sangat nak mengacu. Ibadah bagi orang kaya, ibadah terbaik bagi orang kaya, sedekah. Ya, itu paling baik sekali. Jadi yang tak ada harta, tasbih. Wa kullu takbiratin sedekah, dan dia takbir itu pun sedekah. Allahu akbar, Allahu akbar pun sedekah. Wa kullu tahmidatin sedekah, dan dia alhamdulillah itu pun sedekah. Wa kullu tahlilatin sedekah, kalimah la ilaha illallah pun sedekah. Amrun bil ma'ruf sedekah, suruh orang lain buat baik pun sedekah. Nahyu anil munkar sedekah, cegah orang lain mungkar pun sedekah. Banyak Nabi sebut. Jadi kalau kamu tidak ada peluang untuk sedekah dengan harta, inilah sedekah kamu. Di hujung tu Nabi bersabda, wa fi bid'i ahadikum sedekah. Bahkan hubungan suami istri itu pun sedekah. Wah, sahabat yang bertanya terkejut munyet. Ya Rasulullah, ayati ahaduna syahwatahu wa yakuna lahu fiha ajrun. Ya Rasulullah, bagaimana mungkin seseorang daripada kami melampiaskan hawa nafsunya? Bagaimana mungkin seseorang daripada kami melampiaskan nafsu libidonya mendapat pahala? Bukankah ia sedang melampiaskan nafsu syahwatnya? Betul ke dapat pahala? Nabi menjawab, ara'aitum law wada'aha fi haramin akanalik fiha wizrun? Bukankah kamu tahu jika orang itu melampiaskannya di tempat yang haram dia dapat dosa? Ya Rasul. Kalau dia melampiaskan di tempat yang haram dapat dosa, maka fakadzalik idza wada'aha fil halali kana lahu ajrun. Demikian juga jika ia melampiaskannya di tempat yang halal, maka dapat
pahala. Masya Allah, Islam. Nak cari pahala rupanya senang ya. Itu ya. Jadi yang bakhil sedekah, ya upo je lah. Dia beritahu, sekarang ni saya nak bersodakoh lah. Tiba-tiba, lah ni saya nak bersodakoh, jadi hamba Allah itu tak ikut usrah. Ya, besok kan ada masanya sodakoh, ramai yang perlukan. Tak, yang malam ni juga sodakoh. Yang hamba Allah tu, ya itulah. Kalau belajar biar sama-sama, jadi faham maksudnya. Yang saya nak bersodakoh. Ya, Nabi yang kata, bukan saya yang kata. Ini pernah nih pada zaman Nabi SAW, orang sahabat fikir sedekah itu hanya rupanya Masya Allah, berkumpulnya suami isteri, mengadakan hubungan suami isteri, sedekah dan ada pahala. Kan karena ada niat ni semua ni kan. Masya Allah. Itulah niat. Jadi seseorang akan mendapatkan niat sesuai dengan niat yang baik, akan mengubah benda yang adat jadi ibadah. Dalilun ala anna niyatis sadaqah taqlubuha ila ta'ah. Itu niat. Jadi tidak boleh dianggap remeh, diremehkan, sebab ia nilainya separuh. Niat ni mempunyai nilai separuh daripada amalan kita untuk diterima oleh Allah, dan separuh lagi yakni soleh yang katakan tempoh hari. Baik, sekarang kita teruskan masih dalam niat bab yang terakhir ini, yakni muka surat 200, tipu daya iblis terhadap mereka dalam hal rampasan perang. Rampasan perang, muka surat 200. Ghanimah. Masih bab sama, talbis terhadap pejuang, tapi muka 200 tu. Jadi ini bagian akhir daripada talbis itu kepada pejuang, yakni talbis iblis alal mujahid fil ghanimah. Tipu daya iblis terhadap pejuang-pejuang yang mati di medan perang dalam hal pembahagian harta rampasan perang. Ya, mungkin ini tidak kita alami, tapi saya berikan contoh nanti yang lain. Saya berikan contoh lain nanti. Saya bacakan dahulu di sini. Qad labisa iblis 'alal mujahid idza ghanima faruba ma akhadha min ghanimah ma laysa lahu akhdhuhu. Fa amma yakuna qalila ilmi fa yara anna amwal al-kuffar mubahah liman akhadaha wa la yadri anal ghulul min al-ghanimah ma'siyatun. Di situ terjemahannya. Dan iblis benar-benar telah menipu, memperdayakan mujahid ketika ia mendapatkan harta rampasan perang. Karena mereka tak jarang mereka mengambil rampasan perang yang belum atau bukan menjadi haknya. Mengambil sesuatu yang belum menjadi haknya, yang menjadi hak ialah maksiyat. Dalam bahasa agama dipanggil al-ghulul. Al-ghululu. Ghulul, G-H-U L-U-L, G-H-U-L-U-L, ghulul, ghin lam waw lam, ghin lam waw lam, yakni curang. As-sirqah minal ghamimah min kismatiha, mengambil harta rampasan perang sebelum ianya dibagi. Ia termasuk dosa besar. Ia termasuk tipu daya iblis. Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis Bukhari daripada Abdullah bin Umar, berkata, kana ala thiqalin Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun yuqal
lahu karkarah famata. Pada zaman Rasulullah SAW, yakni ada bersama Nabi siqal. Siqal itu jadi satu harta benda lah, yang diamanahkan pada seseorang. Nama orang itu Karkarah. Karkarah. Dia mati dalam, termasuk tentera perang, tentera Islam yang berjuang di medan perang, mati, dan ada bersamanya fikol, sejumlah kekayaan entahlah sebanyak mana harta itu. Sahabat pun ikut merasa berbanggalah karena Karkarah ini mati di medan perang. Sama ada mati di medan perang semasa peperangan sedang berlangsung, atau mati kerana luka yang dideritanya. Matinya tetap syahid. Ketika sahabat menyatakan bahawa Karkarah ini seorang yang syahid, Nabi kata huwa finnar. Dia itu di neraka. Dia di neraka. Terkejut ya, orang mati syahid Nabi kata di neraka. Fadhabu yanzuruna ili fayadu abatan qad ghallaha. Sahabat ingin bahasa, Nabi tidak mungkin bohong. Orang mati syahid tapi dikatakan neraka, mesti ada sebab dia. Cari, lalu ketemukan jasad Karkarah ini. Setelah diselongkar tubuh badannya, buka sana, buka sini, akhirnya fawajadu aba'atan ghallaha. Ditemukan aba'ah. Aba'ah itu yakni harta benda yang nilainya yang sedikit lah. Harta benda yang nilainya tidak seberapa. Dalam hadis yang lain nilainya tidak sampai 2 dirham. Di nitoknya. Nitok itu yakni di tali pinggang. Tali pinggang yang sekarang kebanyakan warna hijau, dipakai Pak Haji. Saya pun tak tahu kenapa mesti hijau. Cari yang merah tak jumpa. Pasal India. Masya Allah, tak lebih daripada 2 dirham. Harta rampasan daripada orang kafir, ikut agama, kena serahkan dahulu kepada Nabi. Semuanya, kumpulkan semuanya. Banyak, sedikit, besar, kecil, berharga, tak berharga, semuanya. Selepas dikumpulkan semuanya, tidak ada yang tinggal, lalu Nabi nanti akan agihkan 1/5 untuk Rasulullah, ketetapan Allah. 4/5 akan diagih-agihkan kepada tentera yang terlibat. Tapi hamba Allah ini mungkin ambil pertama, mungkin yang jadi alasan, benda ini bukannya besar sangat, sikit je, kecil je. Yang kedua mungkin dia fikir, aku pun tentera juga, nanti berhak juga. Yang ketiga mungkin dia fikir, kalau aku serahkan pun nanti dapat juga. Tapi tahukah, ketika ia mengambilnya, dia belum menjadi haknya. Inilah iblis. Inilah tipu daya iblis. Amal yang besar, kematian yang mulia, rupa-rupanya tidak mampu, tidak dapat memasukkannya surga tanpa hisab, karena terperangkap dengan tipu daya iblis. Yakni dia diperdayakan oleh iblis mengambil sesuatu yang belum menjadi haknya. Namanya ghulul fil ghanimah. Ghulul fil ghanimah. Dan dalam hadis ini dinyatakan, tengok kata Umar dalam hadis yang berikutnya. Dalam Sahih Bukhari Muslim, bersumber daripada hadis Abu Hurairah, berkata, kami pergi bersama Rasulullah untuk berperang Badar. Dalam peperangan Badar maksudnya. Kharajna ma'a Rasulullah SAW ila Khaybar, fawataqallahu lana falam naqnam dhahaban wala waraqan wa namna al-mata' wa ta'am wa siyab. Lalu Allah berikan kami kemenangan
namun kami tidak mendapatkan apa-apa harta rampasan perang, sama ada emas, perak. Kami hanya mendapatkan harta rampasan perang berupa barang makanan dan dagangan serta kain. Itu yang kami peroleh. Mata, ta'am, siap. Athiyab, kain. Thuman talaqna ilal wadi wa ma Rasul sallallahu alaihi wasallam Abdullah. Kemudian kami pun bertolak ke sebuah lembah. Dan masa itu ada bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam seorang hamba saya, baginda. Hamba saya baginda. Falamma nazalna qama Abdur Rasul sallallahu alaihi wasallam yahulu rahalu faram bisahmin. Ketika kami singgah untuk berehat, hamba Rasulullah SAW berdiri hendak keluar. Ketika ia berdiri hendak keluar itu, lalu dia ada anak panah yang tersasar, tersesat, terkena dia. Akhirnya dia meninggal di lembah itu, di tempat itu. Rahil wa rama fi yamin fakana fihi khatifau meninggal di sana. Kemudian falamma qulna lahu hani'an lahu syahadah ya Rasulullah, hani'an lahu syahadah ya Rasulullah. Hamba saya yang terkena panah tadi, ya mati syahidlah masa di medan perang. Sahabat pun mengucapkan tahniah lah, hani'an lahu syahadah, hani'an lahu syahadah. Hani'an lahu syahadah tu maksudnya, ya itulah apa namanya, ucapan tahniah lah. Berbahagialah bagi dia ya Rasulullah karena dia syahid. Berbahagia Rasulullah karena dia syahid wa Rasulullah. Apa sabda Nabi? Nabi bersabda, kalla wallahi, itu muka surat 201 itu sudah ada Arabnya. Kalla walladhi nafsu Muhammadin biyadih inna syamlata lataltahibu alaihi naran akhadhaha minal ghanaim yauma Khaybar lam tusib hal maqasim. Jangan katakan begitu. Kamu jangan kata dia mati syahid. Kamu jangan kata ia mati syahid. Ni hamba Rasul ni, yang mati kena panah tadilah. Kamu jangan kata begitu. Kamu jangan kata ia mati syahid. Demi Allah yang jiwa Muhammad berada pada genggaman tangannya, sesungguhnya ikat kepala, syamlah itu ikat kepala, ikat kepala yang membuat dia, yang menyebabkan ia terbakar dalam api neraka. Dia telah mengambilnya dari simpanan harta rampasan perang yang belum dibagikan pada perang Khaybar. Syamlah tu apa? Ikat kepala. Apa bahasa Melayu? Syamlah bahasa Melayu. Bahasa Melayu syamlah, bahasa Arabnya kain yang digunakan untuk ikat kepala tu. Serban ya? Ya ke? Ya dekat di negeri pun ini ada satu, katalah orang Pantai Timur biasanya pakai itu memang syamlah lah. Ya? Gamis. Oh kan. Ya gitulah, ikat kepala. Dan ikat kepala syamlah itu rupa-rupanya ia dapati oleh hamba Nabi yang mati terkena panas tadi. Ia ambil daripada harta rampasan Khaybar yang belum ingat, perang Khaybar tadi kata Umar, kami menang tapi kami tak dapat apa-apa rampasan perang. Kami tak dapat tak ada. Zahaban tarak, perak tarak, mata tarak, ya hanya dapat makanan dan sedikit siap tu baju sikit, termasuklah kain ikat kepala tu lah. Itu pun rupanya diambil hamba saya Nabi tadi. Dan ketika ia rehat, kemudian dia bangun, ada urusan apa nak bagaimana, masa berdiri itulah kena anak panah musuh, mati. Sahabat yang lain mengucapkan tahniah, hani'an lahu syahadah, hani'an lahu syahadah. Dia syahid, bertuah dia syahid. Nabi kata, jangan kata begitu, jangan kata dia syahid. Sesungguhnya kain yang melilit kepalanya itulah yang akan membakarnya di neraka. Karena kain itu dia dapati, dia ambil daripada harta rampasan Khaybar
sebelum, Masya Allah, sebelum ni. Kalaulah harta senilai, berapa mahal lidah tu? Ini bukan masalah harganya sejuta ataupun RM1 ya. Mengambil sesuatu yang bukan hak. Uish. Kalau habis itu pun akan masuk neraka. Habis kalau yang diambil itu kilang kain. Kalau yang diambil itu kilang kain, macam mana? Yalah kan, kalaulah kita tahulah jamaah agama itu seperti ini, adalah agama ini ada jamaah sekalian yang betul-betul bersifat qan'i, tegas, keras, tidak ada tolak ansur. Dalam hukum agama ada yang tegas, keras, tapi ada tolak ansur. Ada ingin salat, berdiri, kata Allah, berdiri. Kita sebagai hambanya, ya Allah, hambamu tak mampu nak berdirilah. Kalau duduk, kalau betul duduk. Duduk. Ya Allah, duduk tak boleh, banyak bisul. Tak baik kalau begitu. Ini banyak tolak ansur kan. Ni masuk Ramadan, puasa, tidak, dosa besar. Kita hambanya, ya Allah, hambamu tak larat nak puasa. Hambamu sakit. Hambamu nak musafir. Allah kata, ya tak payah puasalah. Ni ada diskaun ni. Tapi rupanya bab nak mengambil hak orang lain atau sesuatu yang belum jadi haknya, tidak ada tolak ansur. Tak ada tasamuh, tak ada tolak ansur. Sikit pun tak boleh. Coba sekarang bayangkan, hanya sehelai syamlah pelilit kepala. Dan yang mengambil ini bukan calang-calang orang, hamba kepada Rasul, itu pun dah satu kemuliaan. Dia pun termasuk orang yang terlibat dalam peperangan melawan Yahudi di Khaybar dan menang pula. Hanya sayangnya itulah, ya mungkin Yahudi tak tinggalkan harta yang banyak sehingga orang mukmin yang boleh kejayaan dalam peperangan tak dapat apa rampasan perang. Harmata pun tak ada, emas pun tak ada, to'am, ya hanya sedikit. Itulah makanan. Tuh Nabi kata, qala fa fazi'an nasu faja'a rajulun bisyirak. Bila Nabi bagi tahu dia lilitan apa kain yang melilit kepalanya, itulah nanti akan membakarnya di neraka. Jadi yang lain pun yang merasa yang merasa mengambil atau merasa terambil sesuatu yang belum jadi haknya, apalagi tengok fazian nas, semua manusia terkejut waktu itu, semuanya kejut dengan faja'a rajulun. Lalu seorang lelaki datang bisyirakin aw syirakain, datang yang ada yang bawa dengan sebuah kasut, ada yang sepasang. Dia ambil sepasang, tak tahu yang apa sebelah, tak tahu yang sebelah mana. Oh, ini kalau itu aku serahkan balik. Yang lain 2 pasang macam tu. Ya sebab ini bukan selipar aku ni. Tapi ingat ya, bukan nilainya berapa rial, berapa dirham, bukan itu, bukan. Sakatan tempoh hari, dunia dan isinya dalam pandangan Allah tidak ada nilainya sama sekali. Yang dinilai oleh Allah bukan berapa nilai, berapa ringgit nilai dia, bukan. Belum menjadi haknya. Ada yang serahkan kasut, slipper, ada yang 2 sepasang. Lalu berkata, faqala ya Rasulullah asabtu yauma Khaybar. Ya Rasul, ini ai dapat dari Khaybar dulu. Tercicir gambarnya Yahudi, aku ambil loh. Tapi dapat sebelah. Tak tahu kasut tu macam mana bentuknya ya, kasut boot tu. Agaknya kasut boot orang dahulu macam mana dalam peperangan? Kasut dia macam askar sekarang ke atau mungkin macam mana ya dulu? Yalah, masa macam bentuk macam mana? Mungkin macam Shaolin lah, yang banyak tali tu kot gamaknya kan, sebab ya yang banyak tali mungkin itu.
Macam mana bentuknya. Lagi pula kasut itu kasut Yahudi pula tu. Kami dapat ni ya Rasul, ya Mukhaybar. Faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, walaupun hanya sepasang, walaupun hanya sebelah, Nabi kata apa? Syirakun minnar, au syirakan minnar. Ya, walaupun itu hanya sebelah atau apa namanya, itu satu tali sepatu dari api neraka dan sepasang tali sepatu daripada neraka. Maknanya tak kira besar, tak kira kecil, tak kira banyak atau sedikit, mahal atau murah, selagi belum jadi haknya minan nar. Pandai sungguh syaitan ya. Niat berperang dah kerana Allah dah. Fi sabilillah lillahi ta'ala. Mati syahid, masuk surga tanpa hisab. Tapi syaitan, iblis masih ada nampak celah-celah dia. Celah-celah dia yakni nak ni ketika ia membahagi harta yang harta perang tadi. Sepatutnya dikumpul terlebih dahulu. Sebab jadi bila tengok hadis seperti ini jamaah sekalian, talbis iblis dalam seperti ini ya. Sekarang banyak ya orang hulul ni itulah mengambil sesuatu yang bukan haknya ni lah. Banyak ya mengambil sesuatu yang bukan haknya. Tiap hari kita pelajari, mungkin yang belajar dosa besar ada itu. Kalau orang mengambil, contoh katalah sekarang kita di sini, Wina adalah hamba Allah, tak siapalah naik tangga situ, lepas itu ambil kasut kita, pergi. Orang itu dipanggil apa? Namanya mencuri kan? Itu namanya mencuri. Dan mencuri itu adalah bila sabit kesalahan, kerat tangan dia. Dosa besar juga. Sekarang kalau umpamanya, katalah kita turun nanti. Kita turun, contoh, ya harap-harap tidak. Kita turun jalan nak balik, tiba-tiba ada budak datang ragut beg tangan kita. Kita lawan dia, kita kalah, kita kejar, dia lebih laju daripada kita. Kan? Dia meragut kan? Meragut. Itu namanya apa tu? Ialah maksudnya masuk mencuri kerat tangan ke? Itu dipanggil qat'ut thariq. Menyamun, merompak. Hukumannya lain. Itu lebih keras tu. Lebih keras. Dosa juga. Dosa juga. Sekarang katakanlah umpamanya A dan B berkongsi. Berkongsi apa ke, perniagaan ke, berkongsi apa ke, modal sama. Menguruskan perniagaan sama. Nanti bila untung dibagi sama, bila rugi pun ditanggung sama, katalah. Dengan perjanjian gini, umpamanya. Satu minggunya berapa kali kerja sama masanya. Katalah jaga kedai ke apa ke, restoran ke apa. Dan jaga restoran, okey, maknanya makan macam mana, awak makannya free. Kalau awak makan free, saya pun free. Sama. Yang free kita ke atau family? Masuk family lah. Family berapa orang? 3 orang, mamanya. 3 orang free. Kalau 4 orang, yang seorang bayar, mamanya. Dah itu disepakati semuanya tu. Okey. Kan? Dah. Kena ditepati. Jalan sehari, 2 hari, 1 minggu, 2 minggu, 1 bulan, 1 tahun. Okey, dah. Bagus. Tiba yang A ni adalah orang kampung datang ke rumahnya. Nak masak malas. Tak apalah, pergi kedai je. Itu pun kedai saya juga. Saya pun ada juga situ. 50% juga. Makan. Lagi pula hari ni pula sedap makanan ini. Makan. Ya. Ingat yang disepakati, yang free hanya 3 orang tu. Walha adik-beradik yang datang ni 9 orang. You makan. Dah lah makannya bukan sikit. 9 orang. Yang 6 orang pun termasuk yang di apa? Di apa tu? Di free kan? Termasuk yang gratis pun 6 orang. Mana boleh? Yang 6 tu kena bayar. Tiba-tiba yang A tadi selamba, tak bagi tahu B, tak bagi tahu. Itu apa namanya? Yang diberikan kepada 6 orang tadi.
Mencuri, merompak atau gulul? Gulul. Dosa itu. Macam mana supaya tak dosa? Satu di antara dua. Pertama, bayar. Tadi kamu bayar apa kan? Bayar. Apa ke? Sesekali orang kampung belum bayar ke? Ya, sama ada yang sudah di kampung itu suruh bayar, atau kita tadi yang yanya. Pertama. Yang kedua, mintalah halal kepada partner dia ni. Kan? Business partner dia, mitra niaganya. Minta halnya. Tu saya, kalau tidak, tak apalah, merasa tak bersalah. Itu gulul. Atau saja dia ambil sikit. Mana boleh. Oh, itu berat jemaah sekalian, berat sekali. Itu hak orang ramai. Hak orang banyak. Jadi kalau yang sedikit, orang yang mati syahid hulul, curang dalam pembagian harta rampasan, itu pun Nabi kata, jangan kata begitu, dia itu bukan syahid. Jangan kata begitu. Jangan kamu tahniah atas kesyahidannya. Kain yang melilit di kepalanya menjadi pengikat ke kepala itulah nanti taltahibu alaihi naron. Kain itulah nantinya akan membakar, menyalakan api ini. Itu baru kain lilitan kepala. Jadi kalau sekujur tubuh, seluruh tubuh dibalut dengan pakaian gulul, ya maknanya seluruh tubuh menyala. Sangat-sangat serius sebenarnya dalam agama bab. Jadi kita bila baca hadis seperti ini dan kita kaitkan dengan istilah-istilah sekarang, ya, seperti banyak duit hilang, apa dipanggil istilahnya? Kebocoran, ketirisan, kebocoran, ketirisan, alahai. Tak takut ke? Ya takutlah sepatutnya, ya. Kena takut. Ya kalau ya itulah. Kena baca bismillah. Kalau baca bismillah, insya-Allah tak tipulah. Saya kata hari itu kerana matematik dia tak baca bismillah. Apa ada perbezaan antara matematik berbismillah dan matematik yang tak berbismillah? Ada bezanya. Ada bantuan, katalah daripada kerajaan pusat, tahun ini 6 juta kawasan itu. Kemudian 6 bulan berikutnya tambah lagi bantuan 4 juta. So 6 campur 4 10. 4 tu 10. Tapi kerana yang menerima, yang dia orang tengah bantuan ni ke kampung tadi, dia tak baca bismillah, sampai kampung tinggal 7. Dia 6 campur 4 ada 7. Coba kalau yang tu baca bismillahirrahmanirrahim, 6 campur 4 tu 10 tu kalau matematik bismillah. Matematik yang tak ada bismillah, 6 campur 4 ada 7. 7 betul tu. Tapi dia kata 6 hari tu 4. Ya memang 7 dah. Mana yang 3? Mana ada lagi 3, 6. Itu matematik yang tak berbismillah. Dia bukan salah kira, pasal tak ada bismillahnya. Jadi lain. Sebab itu kena bismillah. Apa sebab bila bismillah? Subhanallah, kecurangan bab seperti ini sangat banyak. Jangan mulai pada peringkat yang paling kecil, peniaga yang paling kecil istilahnya, ya hanya jual daun kesum, jantung pisang. Kalau itu pun menipu lah, kan? Istilahnya mula daripada orang yang jualan jantung pisang, hingga yang berniaga peluru berpandu. Kan lebih kurang sama je bentuknya. Jantung pisang itu apa bezanya?
Bentuk sama, tapi jika menipu sama. Apatah lagi dalam penjual beli, lagilah dalam ada surat khas untuk mereka yang curang dalam perniagaan. Wailul lil mutaffifin, kan? Nipu. Dan ini apa ya, agak-agak peran yang boleh kita mainkan bila ini berlaku di peringkat yang ya kecil, tetapi dosanya tetap dosa. Contoh katalah pasar-pasar malam, sekejap lagi bazar Ramadan. Macam apa agak yang boleh kita ini jamaah sekalian ya, untuk sekurang-kurangnya lah ini kita kena ambil berat lah, sebab kita dah tahu sekejap lagi masuk Ramadan, dan biasanya bila Ramadan ni banyaklah di mana-mana bazar Ramadan, kan? Daripada pagi orang sudah mula buka kedai lah. Pukul 10, 11 tu dah buka, dah dihidang untuk dijual sepanjang hari, dimakan nanti pukul 7.30. Masaknya subuh. Ya rasanya tak tahulah. Wallahu alam. Okeylah, tak apa dari segi rasa, wallahu alam, sebab tiba-tiba waktu tu cukup ramai orang pandai memasak. Bulan Ramadan memang bermunculan tiba-tiba pandai sama orang masak, walaupun hari-hari tak pernah masak pun. Itu yang rasa masakan dia memang lain daripada yang lain lah. Nama nasi ayam, tak tahulah. Dia memang nasi ayam betul lah. Memang kelas dia nasi ayam. Beli nasi ayam, dia beli betul. Apa ni, bukan nasi ayam, dan dia namanya nasi ayam. Memang kelas dia kelas nasi ayam. Banyak kuih muih atau banyak sayur-sayur, lauk, lauk banyak, ikan lah, makan ikan pun dimasak macam-macam jenis, kan? Sayur macam jenis, mulai daripada yang paling sedap, yang paling lezat mungkin banding yang sederhana, termasuk jantung pisang ke, pucuk paku ke, ubi ke, apa. Kan kadang begini kan, Kak tolong tu bungkuskan yang itu. Okey, itu pucuk paku ya, ikan ya, itulah, dan 4 jenis. Berapa ni Kak semua ni? RM32.30 pucuk paku, ya RM3. Masa itu nak bertekak tak patut. Betul? Tak jadi lagi tak patut. Terpaksa salah bayar, tapi dalam hati, ya apa? Takkan lauk jantung pisang kan RM3. Kan tak munasabah, kan? Apakah kita fikir jual seperti itu adalah sah? Tidak sah hakikatnya. Jual beli mesti ada taradin. Si penjual ridha, si pembeli ridha. Macam mana supaya ridha? Ya, kena tahu sebelumnya. Sebab itu tepat apa yang dilakukan oleh Kementerian Dagang dalam bidang hal pengguna. Biasanya disuruh apa ya, letak tanda harga, kan? Tapi degil juga. Kalau degil, elok cara kita membelinya. Kak tolong bungkuskan yang pucuk paku tu RM2. Tengok dulu RM2 berapa agaknya. Kalau RM2 tu betul Kak, RM2 RM2 susahlah nak jual Kak, kena habis berapa? Ya minimum RM5 lah, sebab tak ada RM2 je. RM2 betul-betul. Kalau macam sudah, kalau kita sudah itu je lah. Jangan beli yang lain. Sebutkan dahulu, apa namanya tu, yang itu RM2, yang itu RM3, itu RM3. Jadi maknanya berapa semuanya? RM10. Baru tahu, jangan pukul. Ya, sekurang-kurangnya kita, apalah kalau ada rasa tak ridha tu taklah terlalu kuat, begitulah. Taklah terlalu kuat. Sebab ini penting ya mas sekalian. Jangan sampai ada sesuatu yang kita makan atau yang dia makan tidak bersih. Ini puasa, bulan puasa. Jangan kita fikir puasa tu hanya tak makan tak minum. Ingat ya, coba apa yang kita faham daripada perbuatan Nabi SAW. Masuk ke pasar, masukkan tangan, baginda Nabi masukkan tangan dia pada goni yang di situ ada makanan gandum lah.
Lepas itu Nabi tarik, Nabi keluarkan, ada basah. Dan Nabi tanya pada si penjual tadi, ma hadzal balal, ni apa ni basah ni? Kata si penjual, ya Rasul, asabahul matar, semalam terkena air, terkena hujan. Nabi tak tuduh orang ni nak menipu ke, nak apa. Tapi Nabi kata, kalau ia pun basah, kenapa kamu tak letak di atas? Jadi biar yang membeli ini tahu ini basah, ini kering. Sebab masa itu bila membeli ini ditimbang. Yang basah ditimbang, yang kering ditimbang. Walaupun beratnya sama, kuantiti mesti berbeza. Harga sama, berat sama, tapi kuantiti tak sama. Dah menipu, kan? Nabi terus keluarkan kenyataan, man ghasya falaysa minna. Siapa yang cuba menipu ni orang lain, laisa minna, bukan daripada umat kami. Nabi seolah-olah enggan mengakui orang itu sebagai umatnya. Nabi sudah tidak seorang, tidak ambil kira lagi dia itu masih solat ke, puasa ke. Itu beratnya bab ini, hulul, bab menipu, bab mendapatkan sesuatu dari orang apa yang bukan menjadi hak 100%. Sangat-sangat serius. Dan bayangkan bila itu berlaku sepanjang Ramadan, siang, malam, pagi, petang, hingga malam raya. Habis, malam raya lagi meriah. Setiap waktu grand sale, harga runtuh. Tengoklah kuih muih. Kuih muih. Yang daripada harga RM10 hingga RM3.50. Saya tahu tu sebab saya pernah pergi. Ya, saya pernah pergi di Melaka Center. Wah, di depan Tesco tu. Sampai pukul 3, 4 pagi. Ya, rupanya pukul 12 baru buka. Kalau beli sebelum 12, harga masih mahal. Apa sih mahal nah? Tak apalah, abang kalau nak tunggu murah nanti pukul 3 lah kata. Ya, ada rupanya pukul 12 patut belum ramai orang. Bila malam raya rupanya pukul 2 ke atas, 2, 3, 4 tu penuh sesak. Sebab murah. Apa saja murah. Bahkan dia kasihan kadang-kadang orang ya tak apalah, mungkin kemampuan begitu, kita ya beri peluang lah maksudnya. Banyak yang lama ni pukul 5 pagi pergi ke tu beli baju anak-anak dia, murah lah. Ya mungkin itu yang mampu, tak payah bagi pulang. Tapi tak apa, itu punya hak. Nak dijual mahal ke murah itu terserah. Itu tak salah. Ini berapa ni harga dia? Harga ini apa? Selain ini berapa? RM50 namanya. Ni pukul 11 malam tu. Pukul 5 pagi berapa ni kan ni? RM17. Ya terserahlah. Dia punya hak. Kita tak boleh ni. Itu punya hak. Dia nak letakkan harga berapa, asal kita setuju beli. Tidak. Ada hak untuk tawar-menawar. Tapi bila kita dipaksa membayar dengan harga yang kita tak tahu sebelumnya, wah. Dan itu berlaku setiap hari itu di bazar Ramadan. Jadi takutlah kepada hadis ini. Hadis ini tidak hanya, kalau hadis ini kita fahami jamaskan hanya berlaku pada peperangan, ya nampaknya tak sesuai lah untuk zaman kita. Sebab zaman kita khasnya di negeri ini tak berperang, dan kita pula tak pernah berperang, dan mungkin tak ada pengalaman untuk berperang. Bila tak ada pengalaman untuk perang dengan orang kafir, ya tak ada peluang lah nak bagi harta. Rampasan perang. Yang ada mungkin bagi harta. Apa kalau sekarang ya? Ya itu jadi sangat, kadang-kadang fikir macam, kenapa kejam sangat? Mungkin kita kata begitu. Kenapa kejam sangat? Keras sangat Islam ni. Hanya selai kain lilit kepala pun boleh membakarnya di neraka, walhal ia mati di medan perang. Kan nampak macam kejam. Ya, kita rasa nampak kejam kerana kita melihat nilai kain lilit kepala. Kita tidak melihat ni mengambil yang bukan haknya tu. Sedangkan jangankan kain lilit kepala, dunia dan isinya dalam pandangan Allah tidak ada nilainya sama sekali. Nabi bersabda dalam hadis yang lain, jika dunia dan isinya ada nilai di sisi Allah, walaupun sedikit,
niscaya orang kafir tidak akan diberi air minuman walaupun seteguk. Kalaulah dunia itu ada nilainya dalam pandangan Allah. Karena tak ada nilai, bagilah. Siapa yang nak bagi. Jadi bukan dari segi nilai ekonominya. Ya. Ada. Ni pasal kasut dulu. Berlaku lah. Saya solat Jumaat di tempat yang jauh. Nak perasan bila balik sampai rumah tengok slipper saya sebelah, saya punya sebelah orang lain punya. Macam mana nak buat? Ada lagi di rumah. Ya, maksudnya elok ke tak elok tu? Elok. Alhamdulillah. Nak letak balik jauh. Sebab dengar khotib tadi, ambil yang baik. Pertama, itu tidak disengajakan, jadi hanya kesilapan. InsyaAllah tidak mengapa. Kesilapan. Tapi kalau disengajakan dan tidak niat untuk dimiliki, namanya ghasab. Mengambil hak orang lain dengan niat untuk dimilikinya tanpa sepengetahuan pemiliknya, namanya mencuri. Ambil kasut di luar itu tanpa pengetahuan kita dan niat orang itu nak memilikinya sampai bila-bila. Mencuri. Kita keluar dahulu, kemudian kita pun ambil, tengok kasut kita pun tak ada, kan? Atau hujan pula kat luar, payung pula ada, ambil aja, kita pakai selamanya. Bukan kita niat nak memiliki payung ini, kerana tak ada, kerana hujan dan kita pun perlu payung, dan kita tak apalah, pakai ajalah, besok ke minggu depan pulang balik. Itu namanya ghasab. Ghasab pun dosa juga. Sebab nanti orang yang empunya payung tadi bila keluar, mana ini mesti dah ada orang mencuri. Keluar daripada masjid, tengok selipar, mana selipar aku ini? Kan? Kita fikir dah ada orang mencuri. Walha orang yang pakai tadi, bukan pinjam, ghasab. Mengambil bukan untuk dimiliki kerana dia pulangkan balik, kerana dia cari selipar dia tak jumpa, kan? Jadi itu ghasab. Itu ada hukumnya. Hukumnya dosa. Tetapi kalau tersilap, terlupa sebenarnya cikgu tu pasti tersilap lah tu, tidak sengaja lah. Tidak sengaja. Apalagi malah tak sepadan pula. Yang satu cantik, mahal, yang satu ya, tidak mengapalah. Namanya tersilap. Dalam agama kan bila sesuatu perbuatan yang kerana tersilap, tidak sengaja, tidak direkodkan. Kecuali jika memungkinkan, keadaan memungkinkan kita mengembalikan, dan mungkin orang itu pun mengembalikan di tempat yang dekat, ya letak balik situ, insyaAllah ada ni. Tapi bila tidak, ya mungkin malah mubazir, letak di situ malah orang tak pakai, kan lain, kan lain, saiznya mungkin lain, kualiti lain, umurnya lain, kan. Tambah pula brandnya lain, warna pun semuanya siang malam. Warna siang malam kasut itu, sebelah putih, sebelah hitam. Ini itu tidak mengapalah, insyaAllah tidak. Hanya saya masih teringat, ini sebetulnya hanya sikap berhati-hati. Hanya sikap berhati-hati aja, sebenarnya bukan fatwa, bukan apa. Nah, jadi pasal ramai-ramai lah di dalam tempat penginapan, disewa masa haji itulah, kan. Kan banyak selipar di bawah, banyak. Lepas itu kadang kain ikhram pun digandung ni dan tak ada ni. Jadi saya bagi tahu kepada mutawif dia, ketua dia, tolong bagi tahu pada jamaah nanti dalam briefing ada apa-apa, bagi tahu jika sekiranya tersalah ambil, tersilap lah, dan yang kita punya tidak ada, yang ada pula bukan milik kita hakikatnya, bagi tahu pada semuanya, izinkan untuk memakainya walaupun
Tukar baju. Jadi jangan ada fikiran yang orang itu mengambil dan ada jangan orang itu mengambil. Sebab sulitlah nak pastikan terpaksa. Bagi saya itu hanya untuk sikap berhati-hati aja lah. Alhamdulillah semua setuju. Akhirnya tak ada masalah. Walaupun sering tertukar. Kasut sering tertukar. Dia sama je kan. Ya takkan nak pergi haji pakai kasut mahal-mahal. Semua selipar Jepun aja. Kan. Lepas itu kain ihram. Kan. Banyak selalu ini. Dia akhirnya diumumkan begitu kerana semua setuju. Ya tak kira lah siapa yang memakai yang asal ada, yang milik dia tak ada, dia fikir tak ada, dan yang ada bukan miliknya, ya pakai saja. Sebab hanya sikap berhati-hati. Sebab bila tidak ada persetujuan atau beritahuan seperti itu, ya kita takut nanti gosop. Dan gosop tu dosa. Ya apalah artinya pergi haji malah menambah dosa tanpa kita sedari. Gosop dosa ya. Walaupun gosop itu dipulangkan balik kan. Kalau mencuri memang dah confirm dia dosa kerana untuk dimiliki. Kalau sengaja lagi tak boleh. Mentelah tu. Pulang balik dosa di Padang tak? Selalu terjadi. Bila kita balik lambat dari masjid, makanan dah tak ada. Itu bagi tahu ajalah yang ejen. Itu selalu. Itu saya pun dah selalu. Tahun 91 sampai ni. Ya, pergi kerana saya selalu balik lambat, kerana ingin jalan-jalan lama, saya tak ada makanan. Apa takkan sediakan, tak cukup. Ngadu, rupanya itulah tamak, ada yang tamak. Kata suami isteri, bila suami balik dulu, dia ambilkan untuk isterinya sekali. Banyak pula tu. Bila isteri balik dulu, ambilkan untuk suaminya. Letak belakang pintu, di bawah katil. Banyaknya lah. Kalau ayam tu sampai 3-4 ketui. Banyak, jadi ini tak cukup lah di floor tu. Kelala saya mengadu ni, akhirnya tak apalah. Nanti kalau ada apa-apa ni terus ke dapur je lah. Dapur di bawah ni. Jadi saya pun dah yakin tak pernah makan ni, terus ke dapur je lah. Oh, lu lagi banyak di dapur. Ambil sendiri kono, ambil yang belum dia, ambil sendiri lagi. Itu bukan gosop lah. Itu bukan gosop. Tetapi ada istilah zaman sekarang ya. Ini istilah fiqah. Namanya ijazah, yang satu namanya hibah. Bab makanan. Ada makanan yang disediakan orang, ada namanya hibah, ada namanya ijazah. Ijazah itu diharuskan, hibah itu diberikan. Contoh saya umpamanya tuan rumah. Buat ini lepas kata contoh dalam majlis ini. Tiba-tiba adalah makanan di luar sana. Ada orang sponsor ke apa macam tu. Niat si sponsor bagi makanan banyak tadi, yakni nak ijazah. Ijazah maknanya kita diharuskan untuk menikmatinya. Makan di situ. Makan. Itu keizinan yang diberikan pada kita. Ya kita hanya boleh makan itulah. Jangan tapo. Kalau niatnya hanya untuk ijazah, jadi kena makan di situ. Tapi kalau niat yang bagi ini hibah itu mana diberikan. Niat yang sponsor tadi memang nak bagi. Bila nak bagi, silalah nak makan sini pun boleh. Nak apa dia panggil? Tapau pun boleh. Lepas makan terus tak apa pun. Sebab dah itu kena faham tu. Jadi kita takut tuan rumah ni kadang-kadang ni untuk apa tu? Kalau ramai sangat, katalah sampai ramai itu, ini gamanya hanya ijazah lah. Mana hanya diharuskan untuk makan di sini supaya cukup. Jadi jangan kita dah makan banyak-banyak, lepas itu belum walau yang lain belum makan. Tak boleh lah. Ini nanti dah jadi tak jelas hukumnya. Kan? Ini sudah tidak jelas itu. Ini dalam fiqah ya kena jaga tu. Tapi okey, sekarang kalau kenduri kahwin biasanya apa? Yang makan diberikan oleh tuan rumah. Itu artinya diijazahkan atau dihibahkan? Ijazah kan? Open house? Kalau apa agaknya yang hibah ya? Bila dah habis kot. Kan? Katalah open house ke apa, dah tetamu tak ada lagi, tapi makanan masih
Mungkin baru sama dia okey bawa bila tu rumah tak apa itu ada apa itu ada plastik. Itulah baru hibah. Baru boleh kita ambil plastik, kemudian kuali itu kita masukkan gitu. Kita ni aduh. Sekarang orang pergi haji, orang pergi umrah ramai-ramai. Ni apa ni yang ejen ni, sediakan makanan banyak-banyak. Itu apa ya? Hibah, ijazah atau ijazah ya. Sebab itu kewajipan dia dan untuk dimakan oleh semuanya sama rata. Jadi kita mesti ini jangan dah semua ada hak, jadi semua mesti ada. Ini jangan tak boleh lah. Ini dalam bab fikah memang dibincangkan itu. Kena saya kurang pasti yang hibah biasanya apa ya? Kenduri ini biasanya. Kenduri orang Jawa. Kenduri ini apa bangsa Jerman. Kenduri bangsa Jerman ada, memang itu hibah. Sebab dia dermawan-dermawan orang Jerman ni. Saya punya adik atuk saya di Batu Pahat. Adik atuk saya. Kawasan situ satu parit dipanggil parit Lubuk, Semerah. Tu semua orang Jawa tu. Dan sudah saya tanya yang ketua kampung dia kata sudah 3 generasi lah. Masuk 4 generasi. Tapi masih dikekalkan budaya dia. Subhanallah, bila kenduri bukan kenduri pengantin ya. Jadi dibuat satu nasi ambang besar macam tu. Saya pernah datang sekali masa arwah adik atuk saya masa ada begitu. Besar. Jadi kenapa ni besar sangat ni, Nek? Kata saya. Apa anda bunuh? Ya, nanti yang dijemput gini-gini ni. Jadi untuk berapa seorang ni? Ya, untuk 4 orang cukup lah. Atau 5 paling banyak. Banyak nasi tu. Nasi tu banyak. Lauk dia di tepi-tepi macam tu. Nasi ambang dia panggil. Untuk 5 orang rupanya. Jadi, habis kan? Bukan untuk dimakan semua katanya. Letak, duduk 5 orang. Dah mungkin dah doa semua. Makan sikit di situ. Ya, kenyang pun boleh, sikit pun boleh. Lepas tu dibagi nasi yang banyak dibagi 5 lah. Kalau 5 lah, kalau 4. Dan dah sediakan sekali dengan bekas dia. Masuk ke yang dibawa balik tu masih banyak. Jadi bila di kenduri orang masyarakat Jawa bila jemput kenduri, yang kenyang bukan yang pergi aja, yang di rumah itu pun kenyang. Iya, sebab itu memang betul-betul hibah tu. Semua habis. Kuih di luar tu habis. Jangan sampai ada yang. Kata saya lah. Ya, masih ada di sini. Saya lihat di Batu Pahat. Satu. Kalau di Malaysia, walaupun masih Jawa, tidak semuanya. Macam Tanjung Karang ke arah sana, Jawa pun tak semua. Yang ada malah di Perak, di Bagan Datuk. Sungai Tiang. Mungkin ada yang Sungai Tiang, ya. Dekat-dekat area kawasan yang berhormat tu, Menteri Dalam Negeri sekarang tu. Syed Said. Dia orang Jawa kau situ. Tu masih ada sungai Tiang darat macam tu. Dah lah besar-besar ambang dia. Lepas tu bawa balik kenyang di rumah tu. Lauk sedap-sedap. Lauk paling tidak ada 6, ada 5 jenis. Jadi makan sikit, itu boleh bawa balik. Sebab kalau makan habis itu memang tak habis lah terperut apa yang habis besar tu. Saya ingat itu je lah. Kalau kenduri yang hibah yang lain tu ijazah lah. Kenduri kahwin pun macam tu. Atau kalau kenduri selain keturunan Jawa pun biasanya hanya disuruh makan. Makan balik kenyang, yang rumah. Sebab itu tak ada istilah nasi berkat. Kalau orang Jawa ada panggil nasi apa? Nasi berkat. Mana nasi yang bawa balik daripada lepas kenduri itulah. Dari berkat. Ada di sini itulah Batu Pahat. Parit Lubuk Semerah tu ada lagi. Sampai sini, saya di Perak. Saya tahu. Di Perak. Dan dulu pernah sekali ada satu area kampung kecil di Temuh. Perak Temuh. Ada orang Temuh. Tak ada ya. Tak, Temuh kawasan Jawa. Temuh kawasan Jawa situ ada. Kalau ni jemputan akikah yang dijemput biasanya boleh tapau. Banyak tu. Akikah.
Tak boleh kan? Makan kenyang-kenyang di situ je kan? Jadi kalau luar rumah tak izinkan, tak perlu, jangan dari rumah dah siap-siap. Lalu dia hibah kepada ustaz dia. Oh, biasanya selalu kepada Bilal yang baca doa biasanya. Dah disediakan. Tak, itu sikap berhati-hati. Dalam fiqh memang sikap berhati pada, sebab hukum tu hukum ijtihad, dan bagi saya bagus, patut dipatuhi. Sebab bab bukan hak ni, aduh, berat sangatlah jemaah sekalian. Sangat beratlah. Mengambil sesuatu yang belum jadi hak itu sangat kritikal dalam agama. Sangat kritikal. Dan setan memang nak itu. Mungkin iblis kata, alah, bukan banyak sangat. Alah, kecil aja. Orang pun buat juga. Ini iblis lah ni. Sehingga kita tak merasa bersalah. Walhal tengok dosa dia. Si syahid pun dibakar kepalanya. Kerana mengambil sesuatu yang belum jadi haknya tu. Wal'iyadzubillah, teman-teman. So kena hati-hati. Sikap talbis iblis, tipu daya iblis yang paling halus sekali. Paling halus. Mudah-mudahan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.